dan uh, apabila kembalinya beliau ke dalam UMNO ini adalah agak mengejutkan juga apabila Tan Sri Said tiba-tiba kembali ke parti UMNO selepas uh, membuat keputusan uh, bersara daripada parti tersebut sebagai bekas ketua wanita UMNO sudah pasti Datuk Sri Syarizat dikenali umum seorang pemimpin yang pernah berjasa kepada AMNO dan uh, beliau telah mengemudi AMNO sebagai ketua wanita untuk tempoh yang begitu lama. Dan uh, apabila kembalinya beliau ke dalam AMNO ini tentulah akan mencetuskan banyak persoalan. Adakah beliau sengaja kembali untuk menyumbang kepada AMNO atau kerana ada agenda-agenda agenda tertentu? Adakah kerana dalam AMNO Uh, wujud banyak klik ataupun banyak kumpulan yang bersaing di antara satu sama lain. Dan adakah Syarizat mewakili kumpulan-kumpulan tertentu? Uh, hanya beliau yang uh, mengetahui. Akan tetapi kedatangan beliau kembali bertanding dalam AMNO ini akan memeriahkan lagi AMNO. Tambah pula AMNO pada waktu ini uh, kita lihat agak uh, kekurangan ketokohan uh, uh, calon-calon yang bertanding. Kita lihat uh, um, misalnya di bahagian uh, pemuda uh, dan juga putri tidak banyak nama-nama besar yang bertanding dalam pertandingan kali ini. Kedatangan Syariza ini akan memeriahkan lagi Pesta Demokrasi dalam AMNO walaupun kemungkinan kedatangan beliau itu akan menimbulkan uh, banyak uh, persepsi dan juga kemungkinan kemungkinan uh, politik yang Uh, kemungkinan uh, akan sama ada membawa AMNO terus melangkah lebih jauh ataupun menyebabkan suatu krisis baru ataupun AMNO akan uh, kembali uh, menjadi sebuah parti yang uh, diterima oleh orang, orang Melayu. Ini semua adalah pecaturan-pecaturan yang uh, sedang berlaku ketika kembalinya Tan Sri Sharizal Jali ke dalam AMNO. timbul persoalan adakah Syarizat Jalil yang uh, kembali uh, dalam AMNO untuk bertanding? Uh, jawatan lamanya iaitu ketua wanita menoi ini akan memberi uh, kesan yang besar adakah beliau mampu mencabar uh, mengalahkan uh, Noraini Ahmad seorang tokoh yang uh, dianggap pemimpin uh, pada masanya uh, pemimpin eranya sedangkan Syariza ini adalah pemimpin yang sudah melampaui zaman dan beliau uh, track recordnya dulu pernah uh, kalah dalam pilihan raya di uh, parlimen Lembah Pantai kepada calon muda PKR Nurul Izzah Uh, Anwar dan uh, Tansuri Syarizat juga pernah dipalikkan uh, dengan uh, beberapa uh, isu antara yang dibawa oleh pembangkang pada masa itu uh, isu NFC dan sebagainya yang mungkin akan memberi uh, persepsi tertentu kepada beliau. Tetapi saya yakin bahawa Ali Amno mempunyai sebab untuk mereka mahu menyokong Syarizat pada kali ini. Kalau mereka memilih Syarizat, apa sebabnya? Ali Amno lebih tahu uh, itu ataupun mereka terus mengekalkan uh, Noraini Ahmad sebagai pemimpin masa kini mereka juga mempunyai sebab-sebab yang mengapa mereka memilih uh, antara Noraini dengan uh, Syarizat Kita dapat lihat selepas pilihan raya umum tahun 2018 apabila Amno tewas dalam pilihan raya umum beliau mengumumkan persaraan beliau ketika itu uh, kerajaan Bukan lagi UMNO ataupun Bayasan Nasional. Jadi, dengan kata lain, kita lihat selepas UMNO berjaya membentuk kerajaan yang lebih stabil di bawah kerajaan perpaduan, ini merupakan dorongan dan satu peluang untuk beliau kembali untuk bertanding sebagai ketua wanita. Sebab ketika uh, PH meminta, uh, beliau hilang daripada radar politik ketika pembentukan kerajaan pekatan nasional kita dapat lihat beliau tentu tahu kekuatan pekatan nasional tersebut agak goyah dan kali ini merupakan satu peluang yang baik kerana melihat potensi parti amno sebenarnya boleh pulih boleh bangkit dan menjadi lebih kuat daripada sebelum ini kerana sebelum ini ramai yang melompat parti kepimpinan parti jadi kita tahu dalam parti ini ada dua kem. Satu kem yang pro uh, Datuk Seri Zahid Hamidi. Satu lagi kem yang pro kepada Datuk Sri Ismail Sabri. Dan mereka punya pengikut masing-masing ataupun sekutu. Kita lihat Ismail Sabri ini merupakan uh, satu sekutu dengan Datuk Isyamuddin Hussein, uh, KJ, Anwar Musa, Syahidan Kasim dan sebagainya. Jadi di satu pihak ialah pro presiden parti. Jadi ini menyebabkan satu pertembungan politik dan telah membentuk satu semacam pelawanan uh, proksi antara satu sama lain. Satu yang dilihat mesra Perikatan Nasional, satu lagi dilihat kodah pro parti dan pro kodah presiden Amno. Jadi uh, ini merupakan Uh, dua faktor tersebut merupakan faktor Syahizat bertanding. Uh, jika Syahizat menang, maka ini menandakan uh, kelompok yang mesra Perikatan Nasional juga menang. Kalau kita lihat sejauh mana Syahizat dapat menyaingi uh, Datuk Noraini, kita lihat di segi umur, kita lihat sudah pasti di segi umur Datuk Syahrizad sudah mencecah 70 tahun manakala Datuk Nuraini uh, berumur sekitar 50-an. Jadi terdapat antara jurang uh, di segi uh, umur di antaranya. Sudah pasti kita lihat Datuk Syahrizad ini uh, kebanyakan dilihat lebih fokus kepada uh, generasi yang lama. Sementara Datuk Nuraini ini pula uh, mempunyai uh, sokongan daripada pelbagai peringkat so sama, sama ada peringkat muda, pertengahan dan jersi lama. Ini memberikan kekuatan kepada Datuk Nuraini. Jadi, kita lihat Sharizat sudah memegang jawatan ketua wanita selama 10 tahun ataupun dua penggal. Manakala Datuk Nuraini pula baru sepenggal memegang jawatan. Jadi, sudah pasti Aka umbi parti mahukan calon yang usia muda dan juga daripada segi vision ataupun panangan, sikap, pendirian yang sesuai dengan zaman masa kini. Yang melibatkan keperluan cita rasa golongan wanita muda dan wanita pertengahan dan tidak semata-mata kepada wanita golongan lama. Jadi di sini Datuk Nuraini menyai kelebihan. Dan yang kedua, Datuk Nuraini dilihat uh, susah senang bersama uh, ketika AMNO jatuh uh, ketika berada dalam Perikatan nasional uh, dapat dilihat kepentingan parti jauh lebih tinggi daripada kepentingan individu apabila beliau uh, sanggup meletak jawatan atas arahan parti. Jadi Uh, Pengembangan beliau terhadap parti ini begitu kuat dan jelas, dan dari segi pencapaian kita lihat uh, Datuk Nuraini ini lebih banyak bertindak daripada beritorik. Sebab itu kita lihat pencapaian dia lebih banyak dicapai. Misalnya ketika era Datuk Nuraini lah jumlah calon wanita bertanding di peringkat penaya kecil, penaya negeri, penaya umum meningkat. Contohnya, penaya negeri Johor. Wanita telah bertanding lebih 25% sanggup meletak jawatan atas arahan parti. Jadi, uh, pengembangan beliau terhadap parti ini begitu kuat dan jelas. Dan dari segi pencapaian kita lihat, uh, Datuk Nuraini ini lebih banyak bertindak daripada beritorik. Sebab itu kita lihat pencapaian dia lebih banyak dicapai. Misalnya ketika era Datuk Nuraini lah. Jumlah calon wanita bertanding di peringkat penaraya kecil, penaraya negeri, penaraya umum meningkat. Contohnya penaraya negeri Johor Wanita telah bertanding lebih 25%